Nama Melaka FC ditetapkan sebagai nama baru pasukan. Presiden Bola Sepak Melaka telah memaklumkan bahawa nama yang diusul sebelum ini iaitu Harimau Melaka FC telah ditukar kepada nama Melaka FC dan bakal bertanding di Liga M3 pada musim hadapan. Nama Persatuan Bola Sepak Melaka sebelum ini iaitu Musa juga ditukar kembali kepada MAFA sejurus Pasukan Melaka United dibubarkan. Misi utama adalah kembalikan martabat bola sepak Melaka dan pengurusan yang bagus bukanlah penjenamaan baru semata-mata tapi target kembali ke Liga Super musim 2024. Pasukan baru ini akan dianggotai oleh sekurang-kurangnya lebih dari 10 pemain anak jati Melaka yang mana kita tahu ramai bakat-bakat yang bagus untuk diketengahkan selain pemain-pemain luar mengikut bajet pasukan. Jurulatih baru juga disenarai pendekkan dalam masa terdekat kita akan umumkan siapa yang bakal mengendalikan pasukan baru ini. Stadium Hang Jebat tetap menjadi home ground pasukan dan pada awal perlawanan kemasukan percuma bagi semua penyokong dan peminat bagi mengembalikan semula penyokong terhadap pasukan kesayangan anda. Bagi memastikan tiada lagi tunggakan gaji pemain, akaun khas untuk pembayaran gaji akan dilaksanakan bagi mengelakkan perkara lama berlaku lagi. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.